Assalamualaikum dan salam sejahtera, gang. Okay, kali ni aku tunjuk satu video cara membuat marking siam secara DIY. Okay, sebelum ni aku guna table marking depan dan pattern tu kecil sikit, so aku kena guna blok 25 inci dan sekarang ni aku guna blok 27 inci. Okay, ni marking yang asal, marking siam. Okay, ni marking yang aku custom, dia panjang sikit. Okay, dia panjang pada asal. So aku nak tunjuk step by step, so korang layan lah. Okay, jom. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Okey, ini hasil yang aku buat. Kira ngam lah dengan marking table. Okey, untuk lebih banyak video DIY tentang screen printing, korang boleh subscribe dan tekan butang loceng. Okey. Thanks for support, gang. Okay, thank you.